Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selagi saya bagi pihak majlis mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ke IJARAYAWARA jaya Warara Malaysian Polytechnic and College Summit Sustainable Award 2021. Hadirin yang dimuliakan, majlis akan mula pada jam 9.30 pagi ini. Untuk itu, tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin sekalian diminta untuk mengisi kehadiran melalui QR code yang dipaparkan di layar. Tuan-tuan dan puan-puan juga diminta mengikuti program ini sehingga ke akhir majlis. Terima kasih atas kerjasama semua. Hadirin yang dimuliakan sekalian, majlis akan bermula pada jam 9.30 pagi. Untuk itu, tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin sekalian diminta untuk mengisi kehadiran melalui QR code yang dipaparkan di layar. Terima kasih. yang berusaha berusa No ID binti Nazri pengarah bahagian kurikulum Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej yang dihormati tuan-tuan pengarah politeknik dan kolej yang dihormati wakil tuan pengarah dan kolej komuniti yang dihormati ketua penyelamatan dan pencabar sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga kita kehadap ilahi dengan, dengan, limpah kuningnya. Dapat kita berkumpul bersama-sama dalam EJ Rewara Malaysia Polytechnic and College Community Sustainable Award 2021. Untuk perhatian hadirat, pengetahuan majlis di ini diadakan adalah memberikan talimat awal pelaksanaan Malaysia Polytechnic and College Community College Sustainable Award 2021 Krisis merupakan politenik yang telah dipilih sebagai tuan rumah pada tahun 2021. Kemudian, projek ini adalah secara bersama dengan bahagian kurikulum, unit teknologi pertanian, JPKK dan PSIS yang diwakili oleh Jawatankuasa kuasa Smart Green Policy C, dan juga Section Center of Environmental Technology Center PSIS yang bertujuan untuk melonjakkan institusi kampus TVET Mampal di Malaysia. Di samping itu juga, ia juga memberi maklumat kepada warga politeknik dan kolej komuniti tentang penasaran blueprint Smart Green Policy C20, 2020, dan 20 sehingga 2025. Bagi mengerti majlis ini, kita mulakan dengan bacaan Al-Fatihah. Al fatihah Alhamdulillah. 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 Ayuh, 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 amin, amin, ya Rabbal, amin. Majlis dengan selamatnya menjemput Kerajis Nur Aidi binti Nazri, pengarah bahagian kurikulum, Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kursus Komuniti untuk mencapai ucapan alwan. Terlebih dahulu, saya ingin membacakan sedikit bagi data uh, Kerajis Aidi binti Nazri. Geologis Nur Aidi binti Nazri mempunyai pengalaman lebih dari 34 tahun dalam bidang TVET. Kerjayanya telah merkumi pelbagai pengkhususan seperti governance, penggabungan kurikulum, akreditasi dan pembelajaran sepanjang hayat. Sempanjang sepanjang, sepanjang kerjayanya, Geologis Nur telah menyumbang kepada pengiktirafan 115 program pengajian sepenuh masa di pelbagai politeknik dan kolej oleh pihak berkuasa lembaga profesional seperti National Quality Qualification Agency MPA, The Engineering Technology Accreditation Council ETAC, Malaysian Board of Technologies and Board, Royal Institution of Surveyor Malaysia, and dan Land Surveyor Board of Malaysia. Sebagai anggota National Coordinator for Accreditation NCA Malaysia, beliau juga berperanan dalam pencapaian 10 projek Malaysia yang mendapat Gold Awards dari Asia Pacific Accreditation and Certification Council APACC. Teknologi ID sangat percaya dalam memakan, memanfaatkan program pembelajaran sepanjang hayat untuk mengembangkan komuniti yang berpengetahuan dan berkemahiran tinggi dalam pemikiran usahawan. Usaha beliau dalam pembelajaran sepanjang hayat telah menghasilkan peningkatan yang signifikan bagi peserta program pembelajaran hayat di seluruh Malaysia. Pada tahun 2019, kira-kira 200,000 rakyat Malaysia telah mengambil bahagian dan menyelesaikan 11,879 kursus pendek di 104 polis komuniti di seluruh negara. Tanpa, tanpa masa, saya ingin mempersilakan Jalan Jisma Aidi Miti Nazri untuk ucapkan ucapan aluan. Dipersilakan. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis. Uh, Alhamdulillah ya dapat kita bertemu pada pagi ini. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Uh, yang saya amat hormati pengarah-pengarah Politeknik pengarah-pengarah college community yang uh, kebanyakannya sahabat-sahabat saya semuanya insya-Allah ya. Uh, kepada juga kepada puan Rohania timbalan pengarah di unit teknologi pertanian bahagian kurikulum, pegawai-pegawai uh, di unit teknologi pertanian bahagian uh, bahagian kurikulum JPPKK, kepada uh, urus setia bersama kita di PSIS ya. Um, yang berusaha Dr. Tuan Kuan dan hadirin yang saya hormati sekalian ya sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera uh, tidak terlalu lewat untuk saya mengucapkan salam Ramadan juga walaupun dah tinggal berapa 9 ke 8 hari saja lagi lagi untuk kita bertemu dengan bulan Syawal pula ya eh uh, tuan-tuan dan puan-puan sebagaimana yang kita setia maklum ya tahun 2020 tahun 2021 ini adalah tahun yang begitu mencabar bagi kita ya yang begitu getil dan dan uh, sama ada di dalam negara kita Malaysia malah juga di peringkat global ya hingga hari ini kalau kita tengok situasi covid di negara kita ini masih belum reda kalau tengok nombor semalam 3400 lebih ya dan ura-ura untuk pkp uh, di di uh, laksanakan semula di beberapa negeri itu Uh, desas-desusnya berleluasa ya sehingga kan petang semalam MKN deny ya bahawa itu adalah daripada pihak MKN namun ya tuan-tuan dan puan-puan uh, despite uh, the uh, apa kesukaran kegetiran kita melaksanakan tugas-tugas kita tahun lepas dan tahun ini operasi untuk meneruskan legasi pendidikan terciri berteraskan TVET sama ada di Politeknik dan College Community kita teruskan ya dah bagi menyumbang kepada modal pembangunan insan negara. Tak kisahlah ya PDP dalam talian PDP bersemuka tiba-tiba uh, timbul pula status T untuk exam macam-macam yang timbul ya dalam tahun lepas dan tahun ini kita teruskan kerja kita ya. Terlebih dahulu uh, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan juga tahniah kepada pihak penganjur iaitu unit teknologi pertanian bahagian kurikulum sekaligus politeknik Sultan Idris ya, Shah Vices kerana dapat menganjurkan Ijaya IJ, Rawara Malaysia Polytechnic and Community College Sustainability Award ya uh, MPCC sus. Sust Award 2021 ya panjang dia punya akronim tu ya. Juga setinggi-tinggi penghargaan saya ucapkan kepada yang berusia doktor tuan-puan yang alhamdulillah dapat bersama-sama dengan kami menghadirkan diri bagi menjayakan ijerayawara e pada kali ini. Alhamdulillah. Ya. Uh, JPPKK beriltizam untuk terus memainkan peranan yang proaktif dalam memastikan agenda pembangunan mampan tercapai iaitu seiring dengan pencapaian aspirasi fasa kedua iaitu dari 2021 2025 Plan Strategik Politeknik dan Kolej Komuniti yang mana kita sedia maklum merangkumi enam teras strategik sekadar ingatan untuk kawan-kawan semua iaitu teras strategik yang pertama tidak lain tidak bukan menghasil kan graduan TVET yang berkualiti itu tugas utama kita tuan-tuan dan puan-puan ya apa jua kita buat menghasilkan graduan TVET berkualiti kualiti adalah teras utama kita. Kedua, memantapkan governance yang responsif dan mampan. Yang ketiga, memperkaya bakat. Yang keempat, menerajui sistem pendidikan melalui TVET 4.0. Kelima, memperkukuh kolaborasi industri dan komuniti dan akhir sekali, tuan-tuan dan perempuan nombor enam, membudaya penyelidikan gunungan dan inovasi. Ya. Baik, untuk makluman yang berbahasa yang berusia doktor tuan dan puan, ijir raya wara ini diadakan adalah bertujuan untuk memperkenalkan blueprint smart green policy. Ya, BSGPC again blueprint smart green policy C dan implementasinya kepada semua pihak terutama pengarah dan pengurus smart green politeknik dan college community bagi mencapai matlamat institusi pengajian tinggi yang mampan seterusnya mencapai agenda pembangunan mampan negara menjelang tahun 2030 ya pada sesi ini yang berusia doktor tuan puan akan didedahkan kepada strategi, kaedah dan pengimplementasian Blueprint Smart Green Policy C 2021-2026 yang telah dilancarkan di Politeknik Melimau pada tahun 2019 lagi ya oleh Ketua Menteri Melaka pada ketika itu bagi menggantikan Blueprint Polygreen Politeknik Malaysia ya tuan-tuan. Dahulu dia adalah blueprint Polygreen uh, Politeknik Malaysia. Sekarang ini ia adalah blueprint Smart Green Policy ya. Uh, uh, blueprint Polygreen Politeknik Malaysia sebenarnya telah tamat tempohnya 2015-2020 uh, yang lalu ya. Baik. Selain itu, sesi ini juga adalah untuk memperkenalkan kaedah penilaian kemampanan institusi bagi anugerah yang kita pertandingkan di MPCC SAS Award 21 di mana kaedah penilaiannya akan menggunakan pakai rubrik penjurian Green Project Management, GPM oleh pakar yang bertauliah ya. Dari Sustainable Business Network Association Malaysia atau nama ringkasnya SustNet iaitu wakil GPM Malaysia chapter mengikut standard pengiktirafan antarabangsa projek pengurusan memanfaatkan. Seterusnya, tuan-tuan dan perempuan, segala usaha berterusan yang dibuat di bahagian kami ini adalah bagi memastikan agar institusi memahami, mendalami, menghayati serta berkemahiran dalam menyokong agenda mampan negara melalui rujukan yang tersedia iaitu BSGPC tadi dan seterusnya menyertai MPCC SAS Award 21 bagi mendapatkan pengiktirafan terhadap usaha murni yang telah dijalankan di institusi, di institusi yang berusaha doktor, tuan-tuan sama ada bersama warga institusi maupun bersama komuniti sekitar. Ya. Seterusnya, bagi menyokong usaha ini juga, pada tahun 2020, JPPKK telah menganjurkan Malaysian Polytechnic Sustainability Award bagi tujuan untuk memberi penghargaan mampan kepada politeknik yang telah melaksanakan inisiatif amalan atau teknologi hijau. MP SAS Award 2020 telah menerima sebanyak 59 penyertaan dan terdapat tiga anugerah yang dipertandingkan ketika itu. Pertama, Project of the Year. Kedua, Sustainability Leadership Award. Dan ketiga, Fundamental Award. Ini merupakan satu kebanggaan dan usaha ini sekaligus menyumbang kepada hasrat dan komitmen negara dalam mengurangkan pelepasan karbon dioksida menjelang tahun 2020 sekaligus menutup tirai blueprint Polygreen Politeknik Malaysia bagi fasa 2015-2020. Pada tahun 2020 juga, kita turut berbangga dengan penyertaan empat Politeknik di dalam UI Green Metric University World Ranking yang mengiktiraf institusi mampat ya Politeknik yang Politeknik yang telah mengambil bahagian adalah pertama Politeknik Melimau Melaka, kedua Politeknik Mersing Johor, ketiga Politeknik Sultan Idris Shah dan keempat Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah sekali lagi tahniah kepada Politeknik Politeknik tersebut ya. Yang berusaha Dr Tuan Puan bagi mencapai uh, blueprint tersebut pada tahun ini bahagian kurikulum JPPKK sekali lagi akan menganjurkan Malaysia Polytechnic and Community College Sustainably Award iaitu ringkasnya MPCC SAS Award 2021 dengan melibatkan penyertaan menyeluruh dari politeknik dan college Community bagi mengekang penularan wabak COVID-19 ini, maka uh, award ini akan kita adakan sepenuhnya secara atas talian uh, dan Politeknik Sultan Idris Shah Pisis merupakan penganjur bersama bagi program ini insyaAllah. Uh, yang berbusa Dr. Tuan Puan, saya percaya penyertaan dan komitmen daripada semua adalah enjin penggerak dalam memperkasakan elemen kemahiran generik hijau. Justru itu, generasi kini mempunyai tanggungjawab yang cukup berat untuk memastikan alam sekitar cukup lestari, selamat dan sihat untuk dikembalikan kepada generasi pelapis pada masa hadapan. Ya. Sebelum uh, saya mengakhiri ya, uh, ucapan aluan saya, pagi ini saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua yang terlibat secara langsung atau tidak Set, uh atau tidak serta di atas komitmen yang tinggi dan khidmat cemerlang yang telah diberikan bagi menjayakan program ini ya jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya daripada kami di bahagian kurikulum sekali lagi terima kasih uh, di atas uh, keberadaan tuan-tuan bersama kami pada pagi ini dan kami amat-amat berharap pernyataan untuk award 2021 ini jauh lebih tinggi daripada tahun 2020 yang lalu insya-Allah. Sekian saja wabillahi taufik walhidayah wasalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Waljisma majlis merakamkan setinggi tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada yang berusaha Tuan Majlis Nur no Aidi binti Nazri atas ucapan tadi. Tanpa melengahkan masa, majlis teruskan dengan taklimat pengenalan blueprint Smart Green Policy C 2021-2026 dan anugerah Smart Green Policy C 2021 yang akan disampaikan oleh SK Arkitek Rohaniah binti Muhammad Nur Timbalan Pengarah Bahagian Kurikulum Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kualis Komuniti. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan uh, Nesti Arkitek Rohaniah Miti Makno. Beliau adalah Timbalan Pengarah Unit Teknologi Pertanian Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kom Komiti College, Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia. Beliau memiliki ijazah dalam Nesti Arkitek dari Universiti Teknologi Mara. Master in Nesti Arkitek dari Universiti Putra Malaysia. Beliau bertanggungjawab untuk merancang dan memantau program yang berkaitan dengan pertanian, makanan, teknologi hijau dan lestari Beliau juga telah mengambil inisiatif untuk menyaraskan pengembangan kurikulum hijau Pertama Malaysia dan dilaksanakan pada bulan Jun 2019 di seluruh Pertama Malaysia. Sembangan pentingnya untuk agenda dapat dilihat melalui keberadaan Blueprint for Green Malaysia 2015-2020 dan Smart Green Policy yang telah menjadi rujukan kepada warga politik dan polis komuniti untuk mengamalkan gaya hidup sihat dan lestari. Pelan pembangunan kurikulum hijau dia anugerahkan sebagai Project of the Year oleh GPM Global untuk tahun 2019 dan juga tahun 2020. Pada tahun 2020, beliau menerima sijil profesional dalam Advanced Sustainable Practice di bawah GPM Global Sustainability Framework. Seterusnya, majlis ingin mempersilakan beliau untuk menyampaikan Pengenalan Blueprint Smart Green Policy C 2021-2026 Anugerah Smart Green Policy C 2021 Dipersilakan Okay, um terima kasih uh, alhamdulillah terima kasih uh, kepada um, pengurusi. sorry mic tu dia uh, uh, mute uh, so saya tak boleh nak buka. <laughs> okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semua. Terutama yang dihormati dan dimuliakan barisan pengurusan tertinggi uh, Politeknik Sultan Idris Shah terutamanya uh, Cik Ishanuddin bin Hussein uh, tuan pengarah uh, daripada PIS PSIS, selaku pengerusi bersama IJERA yawara bagi tahun 2020 terima kasih sebenarnya Tuan kerana sudi menjemput dan bekerjasama dengan kami Alhamdulillah, so yang ada bersama kita ni juga, terima kasih kepada Dr. Mazura Binti Mansur timbalan pengarah akademik daripada uh, PSIS uh, dan juga tidak dilupakan yang gigih berusaha dalam memastikan kejayaan program ini iaitu semua barisan jatuh kuasa, penganjur bersama daripada Politeknik Sultan Idris Shah dan JPPKK. Sesuatu yang berusaha dan dihormati barisan pengarah-pengarah Politeknik dan Kolej Komuniti serta wakil-wakil. Okey, yang berusaha, Dr. Tuan Puan, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam salam mampan. Okey, saya uh, tadi dah diperkenalkan oleh pengerusi Rohaniah binti Muhammad Muhammad Nur. Jadi uh, kita akan sama-sama berkongsi lah sebenarnya tuan-tuan bagaimana uh, perjalanan program-program uh, berkaitan mampan nanti tuan-tuan boleh uh adakan uh, di institusi masing-masing sebab berdasarkan kepada apa yang kita buat sebelum ni iaitu yang tadi puan uh, pengarah BK dah bagi tahu uh, sebenarnya sebelum ni kita hanya fokus kepada politeknik uh, iaitu pada uh, uh, blueprint polygreen uh, 2015 2020 kita uh, fokus kepada politeknik semasa dan sekarang kita buka kepada semua uh, politeknik dan college community untuk mengaplikasikan Smart Green Poly CC. Jadi kita ada poli dan juga kita ada CC, College Community. Okay, uh, so uh, saya mungkin kita pergi kepada next uh, uh, next PowerPoint. Okay, jadi matlamat kalau kita lihat kepada matlamat e Yawara ni sebenarnya uh, untuk memperkenalkan uh, Smart Green Poly CC dan implementasinya kepada semua institusi di bawah di bawah JPPKK bagi mencapai matlamat blueprint BSGPC ya yang kita kata singkatan dia daripada blueprint smart green policy C 2021 2026 secara amnya dan agenda matlamat pembangunan mampan 2030 khasnya tercapai. Tuan-tuan dan puan-puan sekiranya ada uh, uh, sekiranya ada soalan semasa saya membentangkan atau bercerita berkaitan dengan implementasi ini, tuan-tuan boleh angkat tangan ataupun tuan-tuan boleh uh, dekat chat lah sebab kadang-kadang uh, saya rasa sebab tuan -tuan Terutamanya daripada community college komuniti tak belum biasa dengan uh, kaedah blok kita tapi kalau rasanya kalau uh, politeknik dia dah biasa dengan uh, apa yang kita buat okey next Okey, jadi sebelum kita pergi lebih lanjut lagi, kita lihat kepada apa sebenarnya tujuan kita mengadakan blueprint ini iaitu dia adalah satu usaha yang berterusan daripada JPPKK untuk menjadi peneraju institusi TIVET yang unggul dan proaktif bagi memastikan agenda matlamat pembangunan mampan 2030 tercapai melalui kaedah pelbagai kaedah, terutamanya kaedah pengurusan, pendidikan dan pendidikan mampan, berteraskan dan institusi kondusif berteraskan pelan strategik politeknik dan kolej komuniti 2018-2025 bermaksud kita tidak lari daripada pelan strategik politeknik dan kolej komuniti. Okay, next. Okey, kat mana kita boleh dapat info-info berkaitan dengan smart green ni sebenarnya? Kalau tuan-tuan lihat kita sebenarnya kita dah bangunkan satu uh, uh, aplikasi website. Kalau kita uh, kalau di sini kita lihat kita boleh layari Uh, di my uh, apa ni mypolicy.edu.my kalau kita klik kat sini okey saya buka okey tak boleh zoom okey kita layar website rasmi policy c okay, lambat sikit lambat ya zoom Okey, di la, di la, di, di laman web ni dia ada satu ikon iaitu dia tulis kat situ uh, smart green. Kita boleh klik that smart green. Lambat ni. Kena bersabar. Eh. Kena, kena, kena pakai. Web. Kena bersabar banyak. Okay. so kita tengah tunggu. untuk dia buka apps. Kita buka di My Poly C, laman web utama. Politeknik dan College Community Web. Kalau tuan-tuan ada di depan pun boleh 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 klik the my policy. C. boleh tak Zul? Okey, kalau kalau tak boleh tak apa nanti kita uh, kita uh, tuan-tuan boleh uh, layari laman web rasmi Polisisi. Di situ ada satu uh, icon, ada klik kat atas tu so, icon Smart Grid untuk website. Jadi uh, kalau kita lihat uh, ke bawah zoom kita ada kita ada juga kita letakkan uh, di dalam kita punya PowerPoint. Okey, uh, di sini ya, eh, ini adalah orang kata yang tadi uh, kita kono-kono nak interaktif lah supaya tuan-tuan boleh lihat di mana kita nak klik-klik. Okey, di sini di laman web utama My Policy C kita ada satu ikon iaitu Smart Green. Tuan-tuan boleh klik di ikon Smart Green, nanti dia akan keluar. Okey, next kat bawah. Okey, ini dia akan keluar begini. Muka depannya, interface ni dia akan keluar berkaitan dengan uh, Smart Green Policy C Web. Okey, di situ kita ada banyak lah. Uh, Tuan-tuan boleh tengok contohnya uh, di utama bila uh, klik di utama dia akan keluar lah apa info berkaitan dengan utama. Kemudian info corporate di sini kita ada Contohnya mengenali kami. di situ ada ringkasan eksekutif, apa tujuan, perutusan ketua pengarah, jatuh kuasa dan sebagainya. Kita juga ada sejarah smart Green dengan polisisi, kita ada bidang tumpuan dan sebagainya. Seterusnya blueprint, tuan-tuan boleh lihat blueprint. Ada dua blueprint yang kita ada di situ iaitu blueprint smart green policy C 2021 hingga 2026 versi digital dan juga blueprint poly Green politeknik Malaysia. Seterusnya puan-puan doktor tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, muat turun dekat interaktif sebelah dia tu ada dituliskan ikon interaktif uh, itu muat turun ada pelbagai yang kita boleh muat turun jadi ini adalah sebenarnya sumber rujukan yang tuan-tuan boleh uh, masukkan ke dalam uh, apa ni uh, web kita okey seterusnya ada banyak boleh-boleh explore nanti sebab tadi ingat kita nak explore tapi disebabkan ada internet masalah okey So, uh, yang berusaha Doktor, Tuan dan Puan, saya harap uh, Ini adalah kenapa kita Adakan transformasi blueprint Polygreen daripada 2015 hingga 2020 Iaitu kita telah jadikan uh, Smartbring baru uh, kerana Satu, pergabungan Politeknik dan College Community. Jadi kita Nak buat secara melurus supaya kita tak tertinggal uh, College Community tak tertinggal College Community sama-sama menyahut agenda Negara juga. Kemudian uh, selepas Tamatnya blueprint Polygreen 2015 Hingga 20, 2020 dan uh, kita, seterusnya uh, wujudnya lah Smart Green C ni. Dia ada banyak kenapa kita nak sebab kita ada sebelum ni masih kita buat blueprint uh, poly green uh, lebih kepada poly dan juga kita uh, during that time masa tu kita keta kalau tuan-tuan ingat Kementerian Tenaga Hijau Alam Sekitar dia lebih fokus kepada aplikasi yang berkaitan dengan teknologi hijau apa sahaja yang berkaitan dengan aplikasi alat dan dan juga aplikasi ruang dan sebagainya. Tapi bila kita masuk kepada agenda mampan yang yang sekarang kita lebih fokus kepada agenda mampan, dia lebih kepada bagaimana kita nak mengagak menghayati, pelajar kita boleh menghayati lestari, mampan tu supaya dia boleh terus keluar gaya hidup dia gaya hidup mampan gaya hidup sehat ha, itu sebenarnya yang tujuan yang kita fokus utama kepada transformasi uh, smart green polisi 2021 2026 okey Uh, jadi kalau kita kata we uh, BSGPC ni adalah untuk memperkasa budaya hijau dan mampan di peringkat politeknik dan kolej komuniti maknanya mengamalkan gaya hidup sihat sebelum ni kalau kita kata okey kalau berkaitan dengan hijau je semua bidang-bidang uh, yang berkaitan dengan teknikal. jadi bidang-bidang yang berkaitan dengan uh, awang kata perkhidmatan, contohnya macam hospitaliti dan sebagainya dia kata dia tak boleh nak uh, menghayatilah sebab dia tak ada alat-alat yang begini kecuali engineering teknikal dan sebagainya. Okay next. Okey, ini BSPTC kalau tuan-tuan tengok dia adalah dokumen rujukan kepada semua aktiviti dan program mampan di setiap politeknik dan kolej komuniti di Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia dan secara tidak langsungnya kepada semua institusi pendidikan yang lain iaitu okay, rupa kalau kita lihat muka hadapan blueprint smart green policy C okay next okay next Zul. Uh? Okey, uh, selalu kita kita selalu confuse bila bahasa uh, kalau kita kata English uh, uh, sustainable dia satu makna. Tapi kalau kita ada yang menggunakan pakai mampan, ada yang menggunakan pakai lestari. So apa beza di antara kalau kita kata mampan dan lestari? Ini definasi ni kita ada dalam buku blueprint kita iaitu mampan ni sebenarnya sesuatu yang mampu terus berkembang dan mencapai tahap prestasi yang baik dengan keadaan yang menggunakan semua kaedah yang baik. Maksudnya kita tak merosakkan alam dan sebagainya. Tapi kalau lestari dia tetap seperti sedia kala. Contohnya macam hutan. Hutan tu kita tak nak. Kita tak nak ubah dia menjadi mampan. Hutan tu kita nak dia lestari. Dia sebegitulah kalau hutan hujan tropika dia akan jadi hutan hujan tropikal lah bukan jadi kelapa sawit lah. Itu maksudnya sebenarnya kita dah mampan lah kalau kat sawit tu kita tengok juga. Jadi lestari ni dia akan kekal begitu. Kita sayang dah begitu. Jadi bagaimana kita nak contohnya hutan-hutan tu kita nak bagi dia sebagai hutan kekal. Ha, dia maksudnya kalau kita boleh tebang tapi kita kena tanam tumbuhan yang lebih kurang sama. Tu maksudnya lestari. Kalau ma mampan ni dia boleh berkembanglah. Hutan tu boleh jadi lain. Maksudnya hutan yang lain dan sebagainya. Jadi uh, maknanya kalau lepas ni kalau kita dengar kata mampan dan lestari inilah lebih kurang definasinya lah. Okay, next. Okay, kita menyokong tadi kita kata agenda pembangunan mampan Sustainable Development Goals, SDGs, satu kata lain selalu disebut SDGs ni. Kalau di universiti pun saya rasa kalau banyak yang kita belajar berkaitan dengan SDGs, apa SDGs ni. Sebenarnya SDGs ni adalah merupakan teras agenda 2030 bagi keseluruh negara pembangunan yang mampan yang dipersetujui oleh ketua-ketua negara dan masyarakat antarabangsa telah dilancarkan oleh PBB pada tahun 2015 iaitu 25 September Kemudian uh, dia diperluaskan kepada 17 matlamat uh, dan juga 169 sasaran. Kalau tuan-tuan buka uh, pembangunan mampan dia ada tulis. Maknanya dia ada 17 matlamat yang kalau, kalau ada di situ adalah matlamat tu contohnya 1 no poverty, 2 zero hunger, 3 good health and well-being. So kita ni sebagai uh, okay kata pemain utama pendid dalam pendidikan, so kita perlu memastikan bahawa dalam agenda pembangunan mampan ni adalah yang keempat the quality education dan juga yang 8 is work and economic growth yang ke-11 sustainable cities and communities. Tapi uh, yang tapi sebenarnya kita kalau berdasarkan kepada projek-projek belajar, berdasarkan bidang kita boleh uh, pilih semua juga. Contohnya kalau kita kata uh, kita uh, pelajar kita ada buat uh, projek berkaitan dengan uh, okay clean water and sanitation. So dia boleh tapi yang kita fokus secara globalnya untuk JPPK adalah tiga lah Okey, kemudian uh, perlu keseimbangan dalam tiga dimensi iaitu sosial, uh, ekonomi dan juga alam sekitar. Jadi yang tujuh, tujuh belas matlamat penggunaan mampan ni oleh PBB lah. Dia telah mengeluarkan uh, tujuh belas ni berdasarkan kepada uh, perbincangan-perbincangan. Okey, next. Okey, ini adalah blueprint kita. Dalam blueprint ada kalau kita lihat hala tuju yang praktikal yang dapat dicapai merupakan tonggak utama kejayaan pencapaian visi bagi blueprint. Okey, berpandukan kepada tujuh aktiviti Ataupun kalau kita tengok tujuh bidang tumpuan Ada 39 pelan tindakan Yang dilaksanakan secara seiring Dan saling menyokong antara satu sama lain Yang di sebelah kanan tu adalah bidang tumpuan Kita ada satu, bidang tumpuan yang pertama Ialah pengurusan pendidikan dan penyelidikan Bidang tumpuan yang kedua Ialah pengurusan tenaga dan perubahan iklim Bidang tumpuan yang ketiga Adalah pengurusan alam sekitar dan landscape Bidang tumpuan yang keempat Pengurusan sisa bidang tumpuan lima pengurusan air dan bidang tumpuan yang keenam pengangkutan serta akhirnya bidang tumpuan hijau ialah perolehan hijau. Kata, kalau kita lihat sebelum ni kalau di dalam blueprint yang lama kita ada sepuluh jadi kita uh, yang ini ada tujuh kerana kita dah cantum ada ses, uh, serta-serta bidang yang kita boleh cantumkan. Okay. So, ini adalah bidang tumpuan yang tuan-tuan nanti boleh gunakan di institusi uh, untuk mendapat orang kata uh, bagaimana kita nak menjadikan uh, institusi mampan ataupun kampus mampan dan sebagainya. Okay, next. Okay, sebelum tu, uh, kita sebelum ni kita Sebenarnya kami pada tahun uh, 2015 semasa kita lancarkan Blueprint uh, Polygreen, kita adakan uh, sama juga Jayawara, tapi bukan uh, online. Kita adakan uh, tiga hari bengkel bersama dengan pengarah dan juga pengurusan tertinggi, Disebabkan di masa itu kita uh, kita bagi tahu uh, bagaimana sebenarnya membaca blueprint ini dan juga yang paling penting di Poly, teknik dan kolej komuniti perlu ada di uh, struktur sistem ini untuk mencapai supaya bila kita ada sistem ni maknanya ada satu penyelarasan di politeknik dan college Komuniti. Contohnya kalau kita lihat yang sebelah kiri itu ialah uh, Indo iaitu di mana pengerusi, ketua pengarah, timbalan pengerusi, setiap dan juga semua 36 pengarah politeknik dan juga 103 pengarah college Komuniti. Ini akan jadi di Indo. Tapi bila di Poli, uh, di Poli dan KK, seterusnya ketua penyelaras ni, iaitu pengarah-pengarah tadi, perlu melantik yang pertama setiausaha untuk membantu buat peripertaan maksudnya peripertaan pelaporanlah <laughs> okey um, uh, untuk uh, okey membuat pelaporan dan sebagainya kemudian kena lantik lagi satu pengerusi Smart Green yang akan menjaga keseluruhan bidang tumpuan tadi jadi bilang tumpuan hijau so dia adalah nanti uh, jatuh kuasa bidang tumpuan bagi uh, pertama contohnya education uh, pendidikan latihan dan sebagainya Okey, seterusnya pengurus projek ini yang kita kata pengurus projek ni semua dalam bidang tumpuan tadi kita dah ada jadual kuasa. So jadual kuasa ni dia akan pastikan bahawa projek-projek yang dia buat itu akan di, di kalau kita kata kita nak masukkan dia dalam uh, award. So nanti dia akan hantar kepada pengurus projek ni, pengurus projek ni akan daftarkan keseluruhan ni bersama dengan uh, uh, apa ni? bidang tempuan tipuan yang telah dijalankan di poli tadi, ke dalam kita punya sistem lah. Dia ada sistem bagaimana pengurus projek ni uh, perlu masukkan. Sebenarnya senangnya, simple je. Nanti kita akan, maksudnya pengurus projek ni akan diberi apa taklimat bagaimana nak memasukkan semua data-data dan info tu nanti. Okey. Jadi maknanya yang ini yang paling penting tuan-tuan buat sekiranya tuan-tuan ada yang ini jadi senang bila kita ada apa-apa info dan kalau tuan-tuan pun ada info berkaitan dengan uh, perjalanan uh, mampan di politeknik so kita dah dapat kita terus uh, tuju yang inilah. Jadi ini orang kata lantikan dalaman daripada poli dan kolej. Okey, a uh, okey boleh. Okay next. Okey ini termarujukan tadi saya rasa yang saya dah terangkan lah maksudnya yang ini tuan-tuan boleh baca berdasarkan kepada apa dia termarujukan bagi pengurus Mark Green Policy C tadi lah. Jadi sekiranya ada uh, ada orang kata masalah dan sebagainya maknanya boleh eh, rujuk kepada pegawai-pegawai di JPPKK lah nanti akan dia ada di JPPKK pun akan ada jawatan kuasa yang sama jugalah sebenarnya kalau ikut. Okey next. Okey, ini adalah kaedah pelaporan. Dalam web tadi kita ada boleh uh, laporkan di dalam web tadi iaitu uh, di bahagian e-pelaporan. Di mana dalam ni uh, boleh klik smartgreen.mypolicies.edu.my. So dia ada program pelaporan sistem e-pelaporan. Jadi boleh laporkan di sinilah apa sahaja aktiviti nanti kita akan Uh, kumpulkan aktiviti kita akan tahulah poli mana college mana yang telah jalankan aktiviti-aktivitilah. Jadi sebenarnya ini bukan peranan sahaja, peranan kepada uh, apa uh, pengurus sahaja sebenarnya. Semua pengurus ni dia menyelaras, tapi semua yang apa ni pensyarah ataupun pelajar yang ada dia boleh masukkan pelaporan ni jadi nanti dia kita akan kelak ada lah. kita akan nampakkanlah dia punya ranking siapa mana poli mana institusi mana yang yang telah melakukan banyak aktiviti-aktiviti berkaitan dengan uh, mampan okey boleh next Okey, yang ini 7 bidang tu point ni semua sebenarnya ada dalam blueprint tadi. Kita ada BT1 ada 6 pelan tindakan, BT2 ada 10 pelan tindakan, BT3 kita ada 5 dan sebagainya lah. Ini pelan tindakan. Okey, next. Kita tengok ya. Dia, dia punya contoh. Okey ini kalau kita lihat contoh bidang tumpuan dalam buku tu contohnya kita ada bidang tumpuan 1 pada muka surat 33 nanti tuan-tuan download tuan-tuan akan nampak contohnya bidang tumpuan 1 iaitu pengurusan penyelidikan dan pendidikan dalam tu akan diterangkan okey pelan tindakan ada 5-6 pelan tindakan iaitu uh, uh, pelan tindakan yang pertama penubuhan jantung kuasa pelaksana Jadi yang pertama tu dia punya uh, objektif ataupun semak gol Pelantikan jantung kuasa indok dan kerja smart green polisisi di JPPKK Dan setiap politeknik dan kolej komuniti Jadi yang ini kita lihat di dalam pelan tindakan yang pertama uh, Dalam bidang tumpuan yang pertama iaitu penubuhan jantung kuasa Kalau kita lihat yang sebelah kanan tu lampiran berada di muka surat 55 dan seterusnya iaitu ada pelan tindakan satu penubuhan jawatankuasa. Yang ini kita dah letakkan semua guideline. Contohnya penyataan masalah. Kenapa kita perlu lantik ataupun tubuhkan jawatankuasa iaitu kita lihat satu banyak yang kita jadi orang, -orang kata kelangkabut Messi bila perlukan pelaporan tiada jawatankuasa pelaksana yang ditubuhkan dan dilantik di politik dan college community bagi melaksanakan aktiviti yang dirancang. So ini kita dah bagi. Apa penyataan masalah dia dan pemilik projek contohnya kalau sini kita kat bawah jawatankuasa smart green policy, politeknik. So nanti uh, kalau kita kata kos kewangan kalau perlu uh, kos kewangan dia akan tulislah Maknanya unjuran-unjuran. Jadi keterangan projek uh, kat bawah tu ketua pengarah melantik jawatankuasa induk Smart Green Policy C. Ini kita akan buat nanti. Kemudian ketua pengarah melantik jawatankuasa kerja Smart Green, pengarah melantik jawatankuasa pelaksana. Jadi yang ini maksudnya bila tuan-tuan dah buat, tuan-tuan dah ada satu laporan dah, pelantikan pertama tuan-tuan dah tercapai iaitu yang pertama tuan-tuan telah melantik ataupun menubuhkan jawatan kuasa. Kita dah letakkan di situ. Maknanya yang ini adalah garis panduan atau guideline. Tapi kalau nak tambah daripada sini, boleh tak ada masalah sebenarnya. Ini adalah guideline. Jadi kat bawah tu kita dah letak. Sebab bila nak dapatkan SAS Award tu, anugerah tu, dia akan tanya 5P tu, 5P project, kemampanan projek. Yang ini kita dah bagi contoh. Contohnya impak sosial dia ada satu labor practice and decent work. So apa dia? Ha, itu yang maksudnya kita dah capai lah. Tuan-tuan dah capai lah yang uh, 17 uh, SDGs tadi bila buat satu ni tuan-tuan dah capai. Tiga, dah dapat tiga dah kemampuan projek. Okay. Itu sebenarnya yang kita dah bagi guideline di situ. Kemudian uh, contohnya impak kepada dia ada impak sosial, impak persekitaran dan ada impak ekonomi lah ada tiga di situ. Kemudian indik indikator uh, SDGs tu nanti dia akan bila tuan-tuan dah masuk, bila dah buat apa nanti akan bagi, akan bagi dan pencapaian dalam garis masa di bawah pelantikan jawatan kuasa sepatutnya tahun lepas lah. Tapi sebab kita disebabkan kita COVID dan sebagainya tak sempat. Tapi tak apa tuan-tuan boleh tulis kat situ maknanya bila tuan-tuan lantik, wartakan jawatan kuasa yang telah dilantik dari peringkat politeknik. Jadi yang ini bila dah, dah dapat satu pelan tindakan ni tuan-tuan dah dapat satu. Maknanya satu satulah uh, daripada bilangan tumpuan tu tuan-tuan dah buat satu. Jadi kat sini kita dah boleh kira lah mana satu projek lah. Ini dikira satu pelan satu pelan tindakan tu dia boleh, boleh banyak projek. Ada certain yang satu, ada certain yang banyak projek. Okey ini saya bagi contoh ya. Nanti tuan-tuan boleh uh, lihat uh, di apa ni, ha? ni, ni, contoh yang kedua lah saya rasa saya tak perlu baca dan banyak dalam lampuran tu semua ada. Jadi dia ada guide kepada tuan-tuan untuk buatlah dan sebagainya. Okey, ada soalan tak yang berkaitan? Teh ada soalan, saya takut juga tak terjawab. Okey, <laughs> berkaitan dengan yang uh, tadi bidang tumpuan uh, berkaitan dengan blueprint. Okey. Jadi tahun ni kalau kita lihat kita menggunakan pengukuran dan pengiktirafan bagi keberhasilan pelaksanaan BSGPC ni kita menggunakan penjurian green project management nanti staff apa kaki tangan, pensyarah pelajar semua dia akan dapat international apa ni penjurian iaitu GPM people planet profit project and process and products jadi sebenarnya kalau kita lihat dalam blueprint ada 5 kategori yang dipertandingkan nanti tapi uh, iaitu Kampus Mampan, Komiti Mampan, Menjunjurkan Mampan, Belakang Mampan dan Projek Mampan. Okey yang ini sebenarnya kalau kita lihat tahun ini atau tahun depan Malaysia akan keluar satu blueprint Blueprint itu pun sama dia akan pastikan bahawa kita menjalankan semua uh, uh, semua aktiviti mampan Sebab hari itu saya dah uh, uh, attend uh, bagaimana pembacaan akhir untuk blueprint uh, berkaitan dengan uh, pemberdayaan mampan di Malaysia Jadi sebenarnya kalau kita dah buat ini kita dah tak ada masalah nanti nak melaporkan Okay. Dan juga saya tak pasti lagi ini masih draft daripada KPI BKT Web. Dia mengatakan bahawa institusi perlu mencapai sehingga 50% pencapaian BT. Ah ha, ini mungkin kita tak buat. Dia akan 5 tahun lah berdasarkan 5 tahun KPI. Okay. Ini nanti dia akan terangkan semula lah saya rasa KPI hari tu sebab kita dah attend ni. Eh? Sebab... Okay next. Okay yang tadi dah habis berkaitan dengan blueprint ada soalan. Uh, Uh, boleh boleh explore sekiranya ada masalah ada soalan dan sebagainya boleh contact boleh, boleh hubungi kami untuk bertanya sebab mungkin belum belum nampak lagi blueprint tu belum baca lagi jadi okey uh, seterusnya kita pergi anugerah yang kita kata hujung tahun every year ni kita akan uh, jalankan okey uh, tahun ni 2021 uh, kita akan uh, adakan uh, program pengiktirafan kepada institusi projek individu yang telah memberikan sumbangan dan memainkan peranan yang besar dalam penghijauan kemampanan kelasrian di Politeknik dan Kolej Komuniti Malaysia. Okey, objektif dia mengiktiraf pencapaian projek mampan di bawah JPPKK, kaedah menggunakan kaedah penjurian seperti yang, yang bagi tahu tadi, Green Project Management iaitu program award mampan untuk mengiktiraf dan mempamerkan pencapaian dan impak kepada individu projek pembangunan mampan melalui pelaksanaan amalan pengurusan projek mampan. Okey, cara penyertaan bor borang penyertaan boleh dapat di laman web rasmi, dibuka kepada pensyarah dan pelajar terhad kepada lima orang dalam satu kumpulan. Okey, next. Okey, Malaysian Polytechnic and Community College Sustainability Award, MPCC SAS Award 21. Okey, uh, JPPKK telah merancang menganjurkan MPCC SAS Award 21 buat kali kedua sejak tahun 2020. Dan hari anugerah pada 15 September 2021. <tuh> Jadi sekarang ni kita ada dalam fasa. Fasa di mana tuan-tuan boleh hantar projek. Boleh hantar apa sahaja yang tuan-tuan buat, yang lakukan di Politeknik ataupun di College Community untuk dipertandingkan, nanti uh, akan dijurikan. Dan seterusnya, awardnya akan diberi pada 15 September 2021. Jadi, uh, Alhamdulillah Politeknik Sultan Idris Shah, dia bersetuju tahun ini untuk menjadi tuan rumah. Dan seterusnya, uh, kita kita akan... Uh, pemenang macam saya rasa kalau tuan-tuan tengok tahun ni kita ada pemenang yang telah kita uh, bawa kepada international webinar dan showcase di on Malaysian Sustainability projects 2022. Jadi pelajar ni dia dapat sijil uh, ataupun uh, siapa yang menyertai projek ni dia akan dapat sijil daripada Uh, apa ni, international dan juga Poli tu ataupun kolej tu sendiri pun Akan, pengarah pun akan diperkenalkan International lah, saya rasa kalau siapa yang Dah pergi ta uh, tahun ni kita ada uh, 16 uh, Politeknik yang telah Dibawa ke international lah, okay Next The next Okey, ini adalah uh, perancangan aktiviti. Kalau kita lihat sekarang, kita akan ada tiga hari Jaya Rawaya. <laughs> Itu uh, 3 Mei hari ini kepada pengarah dan pengurusan tertinggi di Politeknik dan Kolej Komiti. 4 Mei kepada pengurus projek hijau. Dan 6 Mei ini adalah kepada uh, apa ni? Uh, bagaimana penjurian-penjurian dibuat oleh, dia akan terangkan bagaimana penjurian dibuat oleh JPM lah untuk project management. Okey, kemudian uh, promosi kita akan bermula selepas uh, uh, ini iaitu 10 Mei kita akan mulakan promosi hingga Julai. Seterusnya kita akan ada webinar sharing knowledge. Yang ini adalah webinar setelah projek tuan-tuan dipilih, maksudnya tuan-tuan dan puan-puan dipilih, perlu ada satu webinar untuk sharing knowledge untuk diterangkan. Seterusnya penilaian, penerbitan penulisan hijau ni, kemudian keputusan pertandingan dan perasmian penutup pada 15 September. Okey, boleh ya. Ini adalah uh, uh, timeline kita untuk seterusnya kepada award. Saya harap uh, tahun ni ramailah sebab tahun lepas kita dapat 50 lebih. Okey, kita ada tahun ni kita akan ada tiga anugerah yang ditandingkan dalam MPCC Start Award iaitu anugerah penyelidikan mampan. Yang ini memang saya rasa semua politeknik dan kolej komuniti boleh dapat. Apa sahaja projek sebenarnya kalau dia masih di peringkat uh, research dia maksudnya akan boleh dipertandingkan di anugerah penyelidikan mampan. Kemudian anugerah komuniti mampan, okey, seterusnya adalah melibatkan projek yang memberi impak positif yang tinggi di mana hasil kajian uh, dia meluas, maknanya dia boleh dipakai oleh semua institusi, masyarakat dan sebagainya. Kemudian seterusnya anugerah pembudayaan mampan iaitu projek yang memberi impak positif kepada organisasi yang uh, maksudnya hasil kajian dan pro, uh, produk ni boleh memberi impak kepada institusi dan komuniti setempat sahaja Jadi ada tiga tahun ni kita akan bangun, Kita akan uh, Buat sebenarnya apa sahaja projek yang tuan-tuan rasa Kadang-kadang dia tak green pun tuan rasa Tapi tuan boleh masuk Kadang-kadang Yang ini kita rasa dia bukan mampan Tapi bila penjualan tengok Sebab dia memberi impak kepada komuniti Impak kepada industri Impak kepada masyarakat di luar Ataupun impak kepada keseluruhan Dia akan Kadang-kadang dia boleh diiktiraf Dia bukan hanya yang kata berkaitan dengan oh, Kita buat uh, Apa ni Produk-produk Kita buat uh, Al dan sebagainya yang berkaitan dengan hijau sahaja tak, eh? jadi apa sahaja yang melibatkan komuniti yang melibatkan masyarakat, yang melibatkan orang uh, setempat dan sebagainya maksudnya kita boleh uh, diiktiraf, insyaAllah Okay next jadi kita ada juga antara acara lain selain daripada tiga tadi, kita ada pertandingan jimat tenaga elektrik iaitu aa, memudayakan kehidupan cekap tenaga elektrik, memupuk budaya penyimpanan penggunaan tenaga elektrik dan juga anugerah ikon hijau, polisisi, 2021, periktirafan kepada institusi dan individu yang aktif dalam melaksanakan pelbagai kegiatan dan aktiviti. Jadi ikon ni tuan-tuan boleh uh, maksudnya calonkan uh, institusi tuan-tuan ataupun uh, diri sendiri ataupun mencalonkan orang lain pun tak ada masalah. Jadi dia ada beberapa orang nanti boleh calonkanlah untuk dapat anugerah ikon hijau ni. Okay? So next. Next. Okey, yang ini yang tahun, uh, tahun 2020 di mana kita telah melancarkan Majlis Penuntut Malaysian uh, masa tu MP Malaysian Polytechnic because uh, college committee belum uh, masuk dalam senarai kita dah sebelum tu. Okey, so uh, yang ini kita dah buat di uh, Politeknik uh, Mersing, Johor uh, di mana dirasmikan oleh uh, mantan uh, apa ni pengarah apa ni ya uh, uh, peace peace uh, Politeknik Ibrahim Sultan uh, Puan Rashidah jadi ay ini a Dr Naim dia alhamdulillah mendapat masa tu Malaysian Green Project Management Award, Malaysia Sustainability Recognition Award 2019. Jadi tuan-tuan boleh calonkan tak ada masalah diri sendiri ataupun uh, uh, orang lain dan sebagainya. Jadi kita akan bagi anugerah ni bukan kita yang bagi. Maksudnya kita hanya menganjurkan, kami di JPPKK hanya menganjurkan uh, majlis tapi yang akan mengiktiraf, yang akan memberi okay orang kata memberi anugerah ni adalah daripada pihak-pihak luarlah. Okay, So ini adalah eh kita uh, ada dua t, apa ni webinar iaitu saya rasa ada certain uh, poli yang telah uh, pro, uh, mendapat menjadi pusat tauliah ada lima tahun lepas kita dah dapat lima politeknik yang menjadi pusat tauliah dan untuk program green technology compliance kita dah hantar lah untuk pensyarah yang mengajar green technology green compliance di politeknik jadi kita dah hantar pergi dua kursus webinar kursus ni dia mendapat professional kata compliance certificate pensyarahnya lebih kurang dalam mahal juga lah dia punya yuran dan sebagainya Tapi Alhamdulillah kita dah berjaya hantar lebih kurang 60-70 pensyarah Dan juga kita ada uh, anugerah saya rasa yang belah kanan tu kami terima anugerah uh, Di JPM, di KL dan juga kita ada webinar di atas kiri tu adalah webinar-webinar Yang uh, berada, uh, bersama dengan apa negara-negara luar kalau kita lihat jadi alhamdulillah kita uh, projek-projek baja kita sebenarnya diiktiraf telah diiktiraf mendapat pengiktirafan daripada uh, pro, uh, apa ni antarabangsa lah. Okay, next. Next. So. Okey, ini impak ni macam biasalah maksudnya kita akan dapat Uh, pendedahan dan pengalaman ke arah gaya hidup mampan melalui penyertaan pertandingan perkongsian hasil projek inovasi uh, menggunakan strategi SDGs untuk memberi ke, keberhasilan mampan five piece uh, kemudian hasil program melalui dokumentari yang baik boleh meningkatkan ranking dalam pertandingan UI World Green Metric jadi saya harap poli-poli uh, dan kolej boleh masuk pertandingan UI World Green Metric dan uh, dia sebab dia boleh membuat uh, uh, apa, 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 apa ni Program ni boleh kata ranking ni kita boleh perbaharukan tiap-tiap tahun. Maksudnya awal ni kalau mungkin kita akan dapat uh, 100 600 lebih ranking tapi setiap tahun kita boleh perbaiki sehinggalah kita dapat satu ranking yang, yang kata yang apa ni contohnya uh, kalau PMM sekarang dia dah dapat 300 lebih ya, saya 100 saya lebih saya, saya ingat, tak ingat itu tapi maksudnya dia dah meningkatkan tiap-tiap tahun boleh tingkatkan Dia bukan macam kalau tu kita kalah tak Dia dalam tu dia akan masuk dalam world ranking lah uh, Universiti-universiti uh, -universi yang bertanding lah. Dia kita safe ya, uh, kita safe assessment Kita masukkan apa yang kita ada, apa yang kita tiada, jadi kalau kita ada dia akan bagi markah kepada apa yang kita ada Lepas tu tiap-tiap tahun kita boleh buat uh, penilaian, apa yang kita tak ada kita tambah baik Dan yang ini juga jadi, kalau daripada situ kita boleh gunakan itu untuk mendapat pengiktirafan dari green, salah satu daripadanya adalah green project management untuk kategori kemahiran jenis mampan dalam pertandingan, juga membuka materi inerasi kepada kepakaran dan kebolehan yang ditunjukkan oleh pesyarah dan para pelajar. Okey, saya rasa uh, Alhamdulillah habis ya. Okey, ini adalah platform group. Okey, belum dah bagi pengurus smart green policy C. So kalau a uh, smart green policy C bagi politeknik uh, ini addressnya iaitu whatsapp.com. Oh pakai whatsapp ya. Okey pengurus smart green policy college committee pakai join chat. Oh ni pakai saya rasa lain-lain platform. Okey so boleh uh, tak ada masalah kalau ada apa-apa uh, isu dan sebagainya boleh tanya di dalam platform ni lah. Uh, so alhamdulillah saya rasa a uh, bagi saya lah saya dah menceritakan ada bagaimana perjalanan uh, blueprint kita untuk akhirnya seterusnya tuan-tuan diiktiraf nanti. Jadi ada soalan boleh kemukakan soalan kalau boleh je kita berkongsi kalau saya tak dapat menjawabnya kita akan cuba menjawab di hari lain kalau ada apa-apa kemusykilan boleh tak ada masalah. So saya buka kepada apa ni flow untuk bertanya sekiranya ada. Boleh unmute ke? Uh, ni, siapa yang nak menjawab boleh angkat tangan. Eh, menjawab pula, sorry. Siapa yang nak menjawab boleh angkat tangan. Ada? Tak ada? Ada yang dah keluar? Okey, kalau sekiranya tiada, Uh, saya mohon dibuat ampun dan maaf sekiranya ada uh, tadi kata-kata uh, saya ataupun uh, ucapan saya yang uh, mana tahu mengguris rasa tuan-tuan dan puan-puan di bulan Ramadhan ini saya mohon dibuat ampun dan maaf. Jadi uh, perkongsian saya tadi adalah secara ringkas supaya kita dapat gambaran sebenar dan kalau ada perlukan maklumat lanjut boleh berhubung dengan kami. Uh, jadi uh, saya Uh, sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan saya serahkan semula kepada pengerusi uh, program. Terima kasih semua. Terima kasih diucapkan kepada Nasikit Arkitek Rohaniah binti Muhammad Noor atas uh, talimat tersebut. Seterusnya, tambah, tanpa melihatkan masa, saya ingin menjemput uh, Teknologi Zuraida Miti Haji Kamudin untuk menyampaikan talimat berkaitan dengan pertandingan penyempatan tenaga elektrik Polisisi 2021. Okay. Sedikit pengalaman tentang beliau, pengalaman beliau. Uh, beliau uh, telah berkhidmat mulai tahun 2003 di Politeknik uh, uh, sebarang Perai dan uh, pernah menjawab jawatan sebagai timbalan pengarah akademik di Kolej Muti Sabah Menang pada tahun 2020 uh, beliau juga aktif dalam penyelidikan dan pemendangan uh, turut terlibat dengan beberapa pen penerbitan okay. dan juga uh, kini beliau uh, telah tempat sebagai uh, pesarah di jabatan matematik sains dan komputer Kemarin beliau ialah dalam bidang uh, kecuali elektronik dan komputer. Kita okay, tanpa melayangkan, ingin menggunakan masa, saya ingin mempersilakan beliau untuk menyampaikan talimat beliau.

Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha, pengarah-pengarah uh, bahagian Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti, yang dihormati tuan-tuan pengarah politeknik dan kolej komuniti yang dihormati, wakil-wakil tuan pengarah politeknik dan kolej komuniti yang dihormati ketua-ketua jabatan dan pensyarah-pensyarah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dalam MPC uh, SAS Award 21 salah satu uh, program ataupun aktiviti yang dijalankan adalah berkenaan dengan pertandingan penjimatan tenaga elektrik polisi C21. Okey, ada beberapa uh, pengisian perkara Uh, yang terkandung di dalam pertandingan uh, penjimatan tenaga elektrik okey objektifnya adalah uh, membudayakan kehidupan cekap tenaga elektrik dalam kalangan warga politeknik college community bagi memastikan tenaga elektrik dapat digunakan sebaiknya mendidik dan memupuk budaya menjimatkan tenaga elektrik di kalangan warga politeknik dan kolej komuniti. Memberi kesedaran kepada warga politeknik dan kolej komuniti mengenai kesan penjimatan tenaga elektrik kepada alam sekitar. Okey, beberapa syarat dan terma pertandingan yang perlu diikuti oleh semua institusi politeknik dan kolej komuniti dia terhad kepada satu penyertaan sahaja wajib mengemukakan semua account bill elektrik bagi bulan Januari hingga Jun 2021. Kita ambil kira untuk 6 bulan sahaja ya dan salinan bil elektrik tu perlu disahkan oleh pengarah atau timbalan pengarah sebab nanti kita tak naklah um, apa data-data um, ataupun maklumat-maklumat yang tidak sepatutnya kita um, apa sebar luas. Sebab tu kita mohon untuk semua institusi yang akan memasuki pertandingan ini supaya salinan bil elektrik daripada bulan Januari hingga Jun 2021 disahkan. Pernyataan akan terbatas sekiranya tidak menghantar bil elektrik seperti yang diminta. Okey, bil elektrik kita tahu bahawa bil elektrik mesti memenuhi ataupun merangkumi keseluruhan kawasan seperti bangunan, akademik, pejabat dan lain-lain. Okey, bil-bil tersebut juga kita guna untuk bukti ketika proses penilaian dilaksanakan aktiviti aktiviti penjimatan tenaga elektrik dikira bermula Januari hingga Jun 2021 dan saya percaya bahawa semua institusi politeknik mahupun kolej komuniti telah sustain maksud saya sustain kita dah ada dah by the end uh, kita nak masuk kepada pertandingan ini kita dah ada dah dia punya aktiviti aktiviti yang memberi manfaat yang sustain kita punya penjimatan tenaga elektrik Okey, sekiranya terdapat unsur seperti manipulasi data, penyertaan adalah dikira terbatan. Pihak penganjur berhak untuk meminda, menambah ataupun memberi kelonggaran ke atas syarat-syarat yang ditetapkan tanpa sebarang pemberitahuan terlebih dahulu. Keputusan adalah muktamad So semua dokumen, laporan aktiviti, borang penyertaan semua mesti dimuat naik selewat-lewatnya ataupun pada tarikh 10 Jun 2021. Okey, borang penyertaan boleh diakses secara atas talian di laman web PSIS, kemudian akan ada dekat situ dan urusetia akan mewar-warkan um, laman web tersebut. Okey. So borang penyertaan borang penyertaan ni um, secara atas talian okey dia ada tiga bahagian satu maklumat politeknik Kolej komuniti bahagian B penggunaan penjimatan tenaga elektrik dan bahagian C perakuan pegawai Okey, bahagian A ada nama Politeknik, Kolej Komuniti, nama pengarah, alamat Politeknik, Kolej Komuniti, email, bilangan staf keseluruhan, carta organisasi. Carta organisasi adalah carta organisasi jawatankuasa penjimatan tenaga Okey yang ada um, polisi dan dasar. Okey bahagian A juga merangkumi kepada latihan dalaman kepada warga institusi, kompetensi dan khusus ke arah ke arah penjimatan tenaga elektrik, pengiktirafan, latihan penanda arasan, nombor akaun bil elektrik, ah yang ni yang penting ya. Sebab kita tahu kadang-kadang bila kita letak nama pegawai dan kita letak nombor telefon, nombor telefon tersebut tidak boleh dihubungi. So sebaik-baiknya nama dan nombor telefon tu adalah nombor dan telefon pengurus uh, apa pengurus Polygreen itu sendiri. Pengurus jawatan kuasa itu sendiri. Okay, Smart Okay, bahagian B penggunaan penjimatan tenaga elektrik so penggunaan uh, bacaan penggunaan ini kita refer kepada bil elektrik daripada bulan Januari hingga Jun 2021 Okay, nyatakan cara amalan penjimatan tenaga elektrik peralatan produk penjimatan tenaga elektrik aplikasi teknologi hijau yang kita gunakan Uh, untuk apa-apa uh, dalam penjimatan tenaga elektrik. Okey, ini kita kena sertakan bukti, gambar, laporan ringkas, uh, nanti boleh rujuk kepada laman web uh, yang akan di uh, sebar luas kemudian. Okey, yang ni yang paling penting dalam uh, borang penyertaan adalah perakuan pegawai. So kita nakkan tanda tangan berserta cop dia dan tarikh dia. Mesti tidak lewat daripada 10 Jun 2021. Okey rubrik pertandingan. Uh, kita ada tiga bahagian. Okey bahagian yang pertama adalah um, purata penjimatan bil elektrik. Di mana uh, pada bulan Januari nanti kita akan buat dia sebagai Uh, benchmark maksudnya benchmark kepada bulan-bulan yang berikutnya okey kita akan kira daripada bulan Januari uh, benchmark dan kita akan kira start daripada bulan Februari sehingga bulan uh, Februari March April May uh, May okey dan kita akan bahagi kepada uh, bulan tersebut dan kita ambil sebagai peratus penjimatan tenaga elektrik okey untuk bahagian B dia ada lebih kurang bahagian B uh, dia ada lebih kurang 11 kriteria uh, 11 item yang akan kita gunakan okey so yang pertama adalah borang penyertaan mesti lengkap borang penyertaan yang saya cakapkan tadi kita mesti ditandatangani salinan-salinan bil elektrik perlu disahkan daripada bulan Januari hingga Jun 2021 carta organisasi jawatankuasa penjimatan tenaga polisi dan dasar polisi dan dasar mungkin contoh dia dasar hijau polisi 3R ISO EXA dan lain-lain bilangan latihan dalaman kepada warga institusi sama ada khusus awareness kepada warga institusi berkenaan dengan penjimatan tenaga elektrik ataupun khusus kompetensi kepada individu ataupun jawatankuasa itu sendiri Okey bilangan program yang dijalankan sama ada kita menganjur atau menyertai laporan aktiviti yang mempunyai impak contoh peralatan elektrik ni pelaporan yang mempunyai impak contoh peralatan elektrik tetapkan suhu pendingin hawa kurangkan penggunaan alat so bila kita hantar nanti kita kena show off gambar yang men mem apa menunjukkan kita menggunakan kita menetapkan ataupun uh, uh, lain-lain perkara yang melibatkan Uh, apa, uh, aktiviti yang punya impak yang tinggi. Okey, cara amalan penjimatan tenaga elektrik, bilangan peralatan produk penjimatan tenaga elektrik, bilangan aplikasi teknologi hijau dalam penjimatan tenaga elektrik dan part yang terakhir, bahagian C, uh, bahagian B, maaf, bahagian B membawa markah sebanyak 55%. Okey bahagian C membawa markah sebanyak 20% yang merangkumi bilangan pengiktirafan bilangan latihan penanda arasan kempen yang disertai sama ada di luar peringkat antarabangsa dan aktiviti-aktiviti yang dianjurkan sama ada di luar peringkat antarabangsa. Okey. Keseluruhan markah um, untuk uh, bahagian A, bahagian B dan bahagian C adalah seratus peratus. Okey. Di mana panel yang akan menilai um, pertandingan ini adalah daripada SEDA Malaysia dan dua orang daripada panel yang menilai adalah dua orang daripada SEDA Malaysia dan uh, seorang daripada uh, tenaga um, nasional berhad TNB. Okey. Berikut adalah garis masa pertandingan penjimatan tenaga elektrik. Okey, Mei, April, Mei sekarang kita dah buat pengesahan rubrik dan kita akan keluarkan surat lantikan kepada panel. Dan untuk pada Jun, kita akan terima borang penyertaannya, borang pernyataan daripada semua institusi yang masuk bertanding selewat-lewatnya boleh dimuat naik di laman web uh, yang akan disebarluas luas oleh Urus Setia Induk pada selewat-lewatnya pada 10 Jun 2021. Okay, start daripada Julai, Jun dan Julai kita akan proses semua sekali dokumen tersebut. Ogos, kita akan buat penilaian oleh panel dan September nanti akan ada mesyuarat jawatankuasa, uh, mesyuarat pemenang uh, di peringkat uh, jawatankuasa uh, MPP SAS Award 21. Okay, so yang ni yang saya katakan panel penilai pertandingan, dua orang daripada SEDA dan seorang daripada TNP ataupun UNITEN. Okey, itu sahaja daripada saya, Jatuan Kuasa Pertandingan Penjimatan Tenaga Elektrik, Polisisi 21. Sekian, terima kasih. Ada soalan yang nak ditanya? Boleh tanya? Tak ada? okay kalau tak ada uh, persoalan so borang nanti boleh uh, uh, di dapati dan boleh diakses di laman web PSIS dan tarikh akhir uh, penyertaan adalah pada 10 Jun 2021. So kepada semua institusi yang akan masuk bertanding saya mengucapkan selamat bertanding dan tidak lupa juga dalam 10 akhir bulan Ramadan saya mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan uh, salam 10 Ramadan yang terakhir dan selamat hari raya maaf zahibatin sekian daripada saya terima kasih Okay. Okay, terima kasih diucapkan uh, kepada Geologi Zuraida atas uh, taklimat berkaitan dengan penyematan tenaga tadi. Seterusnya, saya ingin menjemput uh, penceram waktu kita yang mana beliau akan menerangkan tentang anugerah ikon hijau ke teknik uh, polisisi uh, 2021 Encik Muhammad Zahri B. Jamaluddin. Uh, sedikit latar belakang tentang beliau. Beliau berpengalaman uh, luas uh, dalam bidang uh, pembinaan dan juga uh, beliau pernah menjadi juri untuk pertandingan peringkat uh, kemasaan juga antarabangsa bagi uh, berkaitan dengan uh, bidang alam sekitar. Uh, beliau telah menjalankan pelbagai pendidikan dalam dan pembentangan dalam bidang alam sekitar dan juga turut menerbitkan uh, buku berkaitan dengan bidang alam sekitar. Seterusnya, saya ingin mempersilakan Encik Muhammad Zahran Rimbi untuk menyampaikan aa, taklimat berkaitan dengan ikon hijau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang pagi. Ah Assalamualaikum warahmatullahi. So yang berusaha ah puan ah puan TS No Everything di Nazri pengarah bahagian kurikulum yang dihormati tuan-tuan pengarah Politeknik dan Polis Pomiti yang dihormati wakil-wakil tuan-tuan pengarah Politeknik dan Polis Komuniti yang dihormati ketua-ketua jabatan dan pesara-pesara sekalian. Uh, Okey, uh, saya akan membentangkan uh, mengenai uh, anugerah ikon hijau. Okay. sempena uh, MPPS, CS, MPPCCS Sustainable World 21. Okay, uh, so saya akan menerangkan mengenai apa uh, objektif, syarat-syarat penyertaan dan kriteria untuk anugerah ikon hijau individu dan juga institusi. Okay, anugerah ikon hijau diperkenalkan uh, sebagai ta uh, anugerah tambahan uh, sepanjang sambutan Malaysia Polytechnic and Community College Sustainable Award, MPPCC Sustainable Award. 21. bagi perhaga, bagi perhagaan terhadap pencapaian politeknik dan kolej komuniti uh, dari uh, kelas tarian alas kita dan juga teknologi hijau. So ikon hijau adalah anugerah yang sediakan memberi peritrafai kepada politeknik dan kolej komuniti dan individu yang berilmu, berpengetahuan, memiliki kepimpinan dan pencapaian yang dapat Okay, okay uh, so objektif ini adalah untuk memberi pengiktirafan dan penghargaan kepada Politeknik dan College Committee uh, dan juga pegawai perkhidmatan pendidikan tinggi yang telah memberi sumbangan yang besar dan cemerlang uh, dalam kelestarian alam sekitar ataupun teknologi jauh dan uh, ia bertujuan untuk menggalakkan pelibatan lebih ramai ah uh, uh, politeknik dan kolej komuniti dan juga pegawai Perkhidmatan pendidikan tinggi untuk melonjakkan diri dan dan potensi diri ke peringkat antarabangsa uh, dan juga mempertabatkan politeknik dan kolej komuniti dalam agenda pendidikan negara. So uh, syarat-syarat penyataan yang pertama sekali adalah Uh, terbuka kepada semua Politeknik dan College Community dan juga PPPPT yang masih berkhidmat dengan uh, JPPKK. Okay, uh, okay, dan JPPKK. So calon ikon hijau perlu uh, melalui proses pemilihan di peringkat Politeknik dan College Community yang diwakili. So calon ikon hijau hendaklah individu yang dijadikan sumber rujukan dalam bidang masing-masing So penglibatan pegawai dalam bidang yang dicuri mestilah berterusan dalam tempoh tertentu di peringkat jabatan uh, Ataupun di peringkat kementerian, komuniti, negeri, kebangsaan dan juga antarabangsa uh, Untuk uh, penglibatan sumbangan dan kerjaan calon dalam tempoh 3 tahun Begitu juga dengan, uh, dengan uh, politik teknik lah So kita akan ambil uh, penglibatan dalam tempoh tiga, tiga tahun yang berkaitan dengan kelestarian alam sekitar ataupun teknologi hijau, teknologi hijau. Okay, calon akaun hijau mestilah seorang yang dihormati dan mempunyai personaliti terbilang iaitu baik dari segi kelakuan, beradab dan bebas daripada tindakan tak tertib. Uh, dan juga merupakan uh, role model dan mampu memberi impak positif kepada warga pendidikan dan masyarakat. Okay, jadi, Politeknik dan Polis Komuniti hendaklah menghantar satu calon terbaik untuk kategori ikon hijau individu. Okay, dan dokumen ini hendaklah dihantar dalam bentuk sokopi PDF iaitu borang pencalonan dan salinan dokumen sokongan nanti uh, semua dokumen ini uh, boleh dimuat naikkan dan, uh, oleh pengurus uh, Smart Green Policy C yang dilantik uh, di peringkat uh, Politeknik dan Kolej Kementeri masing-masing ke di, melalui pautan di web PC yang akan disediakan oleh urus setia. Dan uh, percalonan hendaklah sampai kepada urus setia pada ataupun sebelum 15 Ogos 2021 iaitu hari Isnin kemarin okay, kita lihat kriteria challenge icon individu. So ada dua kriteria saja yang kita akan uh, nilai iaitu yang pertama adalah penglibatan iaitu uh, sumbangan dan juga kejayaan terbaik. 10 penglibatan uh, di mana kita akan mikir sumbangan dan kejayaan terbaik iaitu 95% dia punya uh, pemberat dia. So penglibatan dari peringkat uh, bermula yang tertinggi antarabangsa, kebangsaan, negeri ataupun kementerian ataupun di peringkat jabatan uh, JPKK dan juga daerah uh, dan komiti lah. Jadi uh, dia punya semakin tinggi penglibatan uh, penglibatan seseorang uh, akun individu tu semakin tinggi lah dia punya uh, merit. Dan kita akan ukur berdasarkan dua. Sama ada dalam bentuk kejayaan ataupun sumbangan. Okey kejayaan ni contohnya dia menyertai satu pertandingan yang berkaitan dengan uh, uh, kelas tanah alas kita ataupun tanah uh, hijau. So di mana dia menapat anugerah tertinggi ataupun best award menjadi ketua pasukan ke ketua kumpulan jualan pengurus ataupun menapat anugerah emas. Uh, uh, kemudian peringkat perak, gangsa ataupun uh, penyertaan sahaja. Okay, kalau dari segi sumbangan, kalau uh, dia mem, menganjurkan sesuatu program so kita, uh, merit yang tertinggi jika dia menjadi penang, penganjur penawar, penasihat, pengurusi yang diputuskan presiden ataupun pengarah program hinggalah ke peringkat uh, penyertaan uh, ataupun sukarelawan. So semakin tinggi uh, dia punya sumbangan, semakin tinggilah merit dia. So itu dia akan kita buatlah. Kita akan ambil 10 penglibatan dalam tempoh 3 tahun. So, uh, penglibatan yang ter- terbaik di mana kita uh, bolehlah uh, dinilai dalam bentuk sumbangan ataupun kerja yang terbaik. Dan yang keduanya lima kealihan badan profesional yang berkaitan dengan alam sekitar ataupun teknologi hijau. So itu mengenai ikon hijau individu. Okey uh, kita akan ambil sepuluh. Okey untuk kriteria anugerah uh, ikon hijau institusi. So uh, institusi yang terlibat uh, perlulah Uh, men uh, menghantar 15 penglibatan uh, sumbangan ataupun kejayaan terbaik okay, dalam tempoh 3 tahun. Sama juga uh, dia ada empat peringkat tu, uh, di peringkat yang tinggi antara bangsa, kebangsaan, negeri ataupun kementerian ataupun yang terendah jabat uh, di peringkat JPKK ataupun komuniti dan daerah. So sumbangan itu uh, Uh, sama ada dalam sebagai penganjur utama, penganjur bersama ataupun peserta Ya, yeah, kejayaan untuk college committee ataupun uh, politeknik uh, sama juga lah uh, kalau dia menyertai satu uh, program tu di peringkat tertinggi, uh, nukar tertinggi ataupun best award emas, uh, uh, perak, gangsa dan juga uh, sekadar penyertaan. So uh, meritnya iaitu yang paling tertinggi lah hingga yang kan ni. Dan yang keduanya adalah lima polisi ataupun dasar ataupun garis panduan yang berkaitan dengan kelestarian uh, al alam sekitar ataupun telu hijau yang te yang telah diiktiraf oleh badan profesional ataupun badan bertauliah. So, kadar dia adalah 10%. So, itu adalah mengenai uh, uh, kategori ya anugerah ikon hijau. Jadi untuk ee uh, institusi 15 penglibatan yang terbaik. So dalam 15 penglibatan terbaik kita uh, mestilah uh, kita akan lihat dari segi penglibatan iaitu di uh, di peringkat mana dan juga sumbangan ataupun kejayaan. Untuk uh, individu uh, uh, kita akan kira 10 penglibatan terbaik dalam masa 3 tahun sama juga dengan institusi 3 tahun. So kita akan tengoklah uh, kejayaan dan sebagainya. So ee uh, So semua dokumen-dokumen uh, tu nanti akan uh, naik oleh pengurus Smart Green polisi C dan sebelum 15 Ogos uh, 2021. Okay itu sah uh, sahaja daripada saya. Jika ada apa-apa pertanyaan boleh uh, ajukan. Uh, kalau tak ada apa-apa soalan, uh, saya serahkan uh, majlis ini kepada uh, pengurus majlis. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat berpuasa dan uh, selamat uh, menyambut akhir raya uh, yang akan menjelang pada minggu hadapan. Lah. Sekian, terima kasih. Okey, uh, terima, terima kasih diucapkan kepada Encik Zamri atas uh, perkongsian telah diberikan. Uh, Semua itu saya uh, ingin ucapkan uh, terima kasih atas uh, kerjasama yang telah diberikan oleh pihak tuan-tuan dan puan-puan uh, sepanjang uh, jerayawara jera jera jeraya ini langsung. Orang oh, berangan tempat bertemu, Giranya anak si anak darah. Baliklah tuan membawa ilmu bilangan bangsa bangun ke negara. Bunga ledap di atas para anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, lemari disusun, maaf dipinta. Sekian sahaja untuk kali ini. Mohon maaf dari saya sekiranya ada ketekasan bahasa, terlanjur bicara sepanjang mengendalikan majlis sebentar tadi. Sesungguhnya yang terbaik datangnya dari Allah dan kurang itu adalah kelemahan saya sendiri. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebelum ke, uh, meninggal majlis, saya mohon kepada semua peserta taklimat ini untuk um, untuk mengisi maklum balas jer jeraya wara dan juga uh, mengisi uh, Okay. Terima kasih